国内多个工厂员工宿舍居住环境恶劣，相继爆发了集体感染新冠病毒的事件。为了遏制类似的情况重演，人力资源部今天宣布，政府将在明年1月11号推出一个全新的投报应用程式。凡是外籍或本地员工遭受雇主剥削，就可以通过有关的应用程式直接投诉。人力资源部部长拿督斯里沙拉瓦南今天出席进步教育发展机构奖学金及教育贷款颁发仪式后，向媒体透露，执法人员最近到雪州巴生工业区取缔违例工厂员工宿舍时，多次走漏风声，导致无良雇主及时在执法大军杀到前就把员工送走。随着人资部明年1月推出投报应用程式，只要雇主没有遵守446法令，准备合适的员工宿舍，无论是外籍或本地员工，都能直接向人资部投诉。Kementerian Sumber Malaysia akan memperkenalkan satu aplikasi baru. Satu aplikasi baru ini bukan lagi kita pergi cari mereka yang tak beri kemudahan asas ataupun peluang-peluang sesuai untuk warga kerja. Tetapi setiap pekerja di negara kita, tak kira sama ada pekerja tempatan atau asing, mereka akan adakan hubungan terus bersama Kementerian Sumber Malaysia。部长表示，他理解许多雇主在疫情期间面对资金问题，但是部分企业如手套和口罩业表现良好，因此没有理由逃避责任。Image negara kita cukup buruk di antarabangsa, khususnya ILO. Dari segi kita menjaga pekerja dan sebagainya. Sebab itu saya sebagai Menteri Sumber Malaysia bukan ambil tindakan terhadap majikan atau menyusahkan majikan, cuma saya nak mendorong mereka。沙拉瓦南提醒全国雇主，他们有责任根据法律规定为员工提供合适的住所。马信社电视采访报道。